الرحمن الرحيم. نويت التعلم والتعليم والتذكر والتذكير والنفع والانتفاع والإفادة والاستفادة والحسنة تمسك كتاب الله وسنة رسوله ابتغاء وجه الله قربه وثوابه إلى حضرة سيدنا الشافعين رسول الله محمد بن عبد الله صلى الله عليه وسلم خصوصا إلى روح الإمام سالم بن عبد الله بن مشاهير وإلى أرواح والدينا ووالديكم وأمواتنا وأمواتكم وأموات المسلمين عامة ومن أمر هذا المكان سابقا ولاحقا ومن تصدق فيه ومن عبد الله فيه إن الله يتغشاهم برحمة والمغفرة ويسكنهم الجنة ويختم لنا ولكم بالحسنى في خير ولطف وعافية وإلى حضرة النبي محمد صلى الله عليه وسلم الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله والحمد لله wassalatu wassalamu ala rasulillah sayyidina Muhammad bin Abdullah wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah wa la hawla wa la quwata illa billah. Rabbi syrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli amma ba'du. InsyaAllah kita sambung kembali pengajian kitab Ar-Rahiqul Makhtum. Ini tentang sirah perjalanan baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kita sampai pada muka surat 128. Betul ya? Yang kedua kan. Ya, ini bahagian yang kedua daripada cara orang musyrikin Mekah ketika nak menentang dakwah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Yang mana cara pertama mereka gunakan dengan cara memperolok, memperlekeh, mengejek, bahkan mendustakan ajaran Nabi Muhammad SAW. Yang kedua, mereka mengganggu ajaran-ajaran yang disampaikan oleh Rasulullah SAW dan menimbulkan syak wasangka serta menyebar dakwah-dakwah palsu. Diberikan kepada dakwah Nabi ini tuduhan-tuduhan palsu. Tuduhan yang palsu ini maksudnya tuduhan yang tak berasas. Ya, tuduhan tak ada asas, baik asas ilmiah atau asas sejarah. Di samping menyebarkan tuduhan-tuduhan dangkal terhadap ajaran dan pribadi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, mereka banyak menggunakan cara ini supaya orang awam tidak mempunyai ruang untuk berfikir mengenai dakwah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ya, tuduhan yang sampai sekarang masih ada, masih terkena pada kaum muslimin. Baik. Kemudian firman Allah Subhanahu wa taala, A'udzubillahi minasyaitonirrajim, wa qalu asatirul awwalin iktatabaha fahiya tumla 'alaihi bukratan wa asila. Maksudnya, dan mereka berkata lagi, Al-Quran itu adalah cerita-cerita dongeng yang dahulu kala. Ini tuduhan mereka. Padahal dia tak tahu Al-Quran itu apa. Tak ada asas. Yang diminta oleh Muhammad supaya dituliskan. Kemudian perkara yang ditulis itu dibacakan kepada pagi dan petang. Pagi dan petang. Ini alhasil mereka walaupun ingkar, perkara ini palsu sebetulnya. Mereka ini tahu benda ini palsu. Tapi mereka anggap tuduhan ini akan berkesan untuk mempengaruhi orang tak mengikut ajaran Nabi Muhammad SAW. Juga Allah berfirman, wa qala allazina kafaru in hadza illa ifkun iftarahu wa aanahu alaihi qaumun akharun faqad ja'u zulman wa zura. Maksudnya, dan orang yang kafir itu berkata, Al-Quran ini hanyalah satu perkara dusta yang direka-reka oleh Muhammad dan dia dibantu oleh kaum yang lain. Maka sesungguhnya mereka telah mendatangkan satu tuduhan yang zalim dan dusta. Yani orang yang mengatakan ini Allah nas bahwasanya itu adalah tuduhan, yakni perkara zalim dan kedustaan yang mereka ucapkan kepada dakwah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Juga Allah berfirman, wa laqad na'lamu annahum yaquluna inna ma yu'allimuhu bashar lisanul ladzi yulhiduna ilaihi a'jamiyyu wa hadha lisanun arabiyyun mubin. Maksudnya, sesungguhnya kami mengetahui bahawa mereka yang musyrik itu berkata, sebenarnya dia diajar oleh seorang manusia, padahal bahasa orang yang mereka sandarkan tuduhan kepadanya ialah bahasa asing. Sedangkan Al-Quran ini berbahasa Arab yang nyata.
tak sesuai kenyataan tuduhannya menyangka Nabi diajar oleh orang. Siapa orang? Yani bukan orang Arab, orang selain Arab. Macam mana orang selain Arab boleh mengajar Nabi bahasa Arab? Kerana apa selain Arab? Sebab orang Arab sendiri tahu Nabi ini tak ada guru di kawasan Arab. Sehinggalah mereka menyangka dan menuduh Nabi ada guru di luar Arab, daripada Parsi, daripada selainnya. Lala sekali yang keluar pun bahasa Arab, jadi pelik. Engkau cakap guru dia bukan Arab, tapi boleh cakap Arab. Iya, kalau sekarang mungkin tak boleh kan. Sekarang boleh belajar, tapi zaman dulu susah. Dan bahasanya, bahasa Al-Quran ini bahasa dalam, penuh hikmah. Istilahnya kenapa guna kalimat ini, ada rahasia masing-masing dalam Al-Quran. Mengenai pribadi Rasulullah SAW, mereka mengatakan, وَقَالُوا مَا لِهَذَا الرَّسُولِ يَأْكُلُ الطَّعَامَ وَيَمْشِي فِي الْأَسْوَاقِ laula unzila ilaihi malakun fayakuna ma'ahu nazira. Maksudnya, dan mereka pula berkata, mengapa Rasul ini makan, minum dan berjalan di pasar-pasar? Ini secara zahir sajalah. Secara akal dangkal, kenapa Rasul yang macam kita ni yang banyak dosa, macam kita yang banyak buat kesalahan, seperti kita yang berdusta, disamakan dengan dirinya? Jadi orang yang mendengar dakwah macam ni yang dituduhkan kepada Nabi percaya. Ya juga ya, kenapa manusia ya? Kita kan banyak buat dosa. Istilahnya cerminan diri dia. Sepatutnya diturunkan kepada malaikat, mereka berkata. Sepatutnya diturunkan malaikat kepadanya supaya malaikat itu turut memberi peringatan dan amaran bersama-sama dengannya. Al-Furqan. Sebab mereka kenapa mengharapkan malaikat? Kerana mereka tak tahu malaikat tu macam mana. Malaikat tu laki ke? Perempuan ke, macam mana makan ke, minum, mereka tak tahu. Setakat ada malaikat. Malaikat pun tak tahu. Mereka tahu malaikat, kan tak tahu. Ya, percaya juga malaikat dia tahu kan. Wallahualam, malaikat yang mereka yakini, adakah seperti malaikat yang kita yakini? Mereka meyakini malaikat itu suci, betul suci. Tapi masalahnya, ya kita kesulitan juga nak tiru malaikat nantinya. Kalau setakat penyampaian saja, ya susah, tak ada contohnya. Sebab Nabi Muhammad SAW bukan setakat menyampaikan, bahkan yang berkesan adalah contoh pribadi Nabi Muhammad SAW. Ya. Akhirnya apa? Malaikat tak makan, tak minum gitu. Tak makan, tak minum nantinya, mati semua manusia. Malaikat tak ada syahwat, tak ada berkahwin, tak ada nikah, tak ada anak. Ya, lepas tu manusia punah juga jadinya. Malaikat mati juga. Tapi matinya nanti di akhir zaman. Di dalam Al-Quran terdapat banyak lagi contoh lain mengenai rekaan-rekaan dan tuduhan-tuduhan yang mereka lemparkan yang dijawab oleh Al-Quran. Sama ada menyebut atau tidak menyebut tuduhan-tuduhan tersebut. Baik, ini cara yang kedua ya, yakni dengan mengganggu Rasulullah SAW, pribadi baginda Nabi. Diserang pribadi Nabi ini. Sehinggalah kalau pribadi rusak, orang tak percaya sudah. Sebaik apapun perkataan dia, kalau dia dah dalam fikiran orang ni orang jahat, dia tak akan diterimanya sudah. Waalaikumsalam. Ya, tak akan diterimanya. Yang ketiga, membandingkan Al-Quran dengan cerita dongeng dahulu kala serta menyibukkan manusia supaya menerima dakwah tersebut. Dikatakan sampai sekarang masih ada yang menganggap Al-Quran ini cerita orang dahulu sahaja. Itu pun betul tak betul pun tak mesti juga. Ada sebagian orang yang berkata seperti ini. Sehinggalah sekarang yang bukan tolak ukur menjadi kepada hukum bukan Al-Quran, tapi fikiran manusia. Kalau kita anggap baik, ya baik. Kalau tak baik, ya tak baik menurut kita. Ya. Diceritakan bahawa An-Nadhr bin Haris, An-Nadhr bin Haris pernah berkata kepada orang Quraisy, hai sekalian orang Quraisy, demi Allah kamu telah ditimpa satu perkara yang tiada berdaya kamu menghadapinya. Muhammad dahulunya dalam kalangan kamu adalah seorang budak, yakni seorang anak yang baik bicaranya. Dialah yang paling kamu suka, dialah yang benar bercakap, dialah yang paling amanah. Namun apabila kamu lihat uban telah mulai tumbuh di tepi kepalanya, dia datang kepada kamu membawa ajarannya, lalu kamu katakan dia seorang sihir.
Sampai uban Nabi pun dia nampak kan, walaupun tak banyak uban Rasulullah. Tapi maknanya di sini walaupun riwayatnya riwayat orang kafir ini sebetulnya. Nadhr bin Haris ini adalah musuh atau orang yang memusuhi Nabi. Beruban, nampak uban Rasulullah. Ketika umur 40 sudah ya, Nabi. Kalau sekarang 18 sudah ada uban sudah. Budak sekarang umur 18 tahun, 20 tahun ada uban dia. Ya. Baik, tidak apa yang dikatakan dia datang kepada kamu membawa ajarannya lalu kamu katakan dia seorang sihir. Tidak, demi Allah. Dia bukan tukang sihir kerana kita telah melihat tukang-tukang sihir beserta tiupan dan tali simpulannya. Selalu kan meniup, menyimpul tali, nak ikat sesuatu, nak susahkan apa. Kemudian kamu katakan dia seorang pawang. Tidak, demi Allah. Dia bukan pawang. Kita telah melihat pawang-pawang dan gerak lenggoknya serta jampi manteranya. Kemudian kamu katakan dia seorang penyair. Tidak, demi Allah. Dia bukan penyair kerana kita telah melihat syair. Mendengar jenis-jenis syair semuanya. Hisnya dan rejisnya. Kemudian kamu katakan dia seorang gila. Tidak, demi Allah, dia bukan seperti orang gila. Kita telah melihat orang gila sedangkan dia bukan seperti orang yang kena rasuk, bercelaru fikiran dan tidak tentu arah. Hai orang Quraisy, fikirlah apa yang harus kamu lakukan. Demi Allah, sesungguhnya kamu telah ditimpa satu perkara yang besar. Dia mengingatkan orang-orang Quraisy supaya cari sesuatu yang buruk pada diri Nabi. Sesuatu yang memang betul ada pada diri Rasulullah. Tapi semuanya dinafikan olehnya. Sebab kenapa? Kalau tak dapat keburukan daripada Rasulullah, kita tak dapat memburukkan dia di fikiran orang lain, sangat bahaya. Ini adalah perkara yang sangat berbahaya kepada urusan kalian. Subhanallah. Ini ada sampai sekarang orang cari keburukan ya. Orang cari keburukan atau kesalahan orang lain. Tak ada kalimat atau tak ada kata husnuzon sudah sekarang ini sudah. Semua pas don. Ya, ini sangka yang pas, betul-betul pas. Bukan pas party ya maksudnya. Pas ni pas sesuai ya. Pas don kata orang. Pasti benar. Tak ada orang pasti benar. Nak tahu hati orang tak ada yang memastikan hati manusia atau tujuan seorang manusia. Melainkan hanya Allah SWT yang tahu. Tapi banyak usaha mereka ini, ada yang mereka sampai menghantar biduan-biduan. Nanti kita akan baca juga ni. Penyanyi-penyanyi wanita. Ketika orang tidak dapat dakwah Nabi, lalas sekali malam tu juga dihantar biduan untuk melayan dia. Lupa dah dia. Tak sempat nak berfikir Nabi tu cakap apa. Tak sempat berfikir cakap. Tak. Sampai sekarang pun berlaku ni orang Yahudi masih gunakan cara-cara seperti ini. Yang ada fitnah-fitnah kan. Seperti peristiwa 911 kan. Meletupnya WTC. Ya. Kan sebetulnya bukan orang Muslim yang ini. Usama bin Laden bukan Usama yang ori, tapi orang yang sama muka dengan Usama yang mereka sekap, yang mereka suruh cakap macam Usama jadinya. Ya. Tapi alhasil usaha apapun yang mereka buat untuk memadamkan api cahaya Allah SWT akan terus bersinar cahaya Allah. Ya. Sampai-sampai pernah ada seorang menteri ini di Indonesia ya, bercerita ketika mereka berkumpul satu pemimpin-pemimpin dunia di Amerika kalau tak silap masa itu. Berkumpul karena orang kalau pergi hari itu kan ada di Bali kan, yang tahun ini kan di Bali berkumpul daripada Amerika, UK semualah pemimpin-pemimpin negara kumpul. Ini menteri-menterinya. Jadi nak buat satu undang-undang yang sepakatilah yang kita buat di negara ini. Kan ada macam tu kan hukum negara kita kan pasti lebih kurang sama dengan satu negara kan, hukumnya tu, caranya itu sama. Lalu sekali orang Yahudi nak paksakan kehendak dia, istilahnya kena ada benda ni di negara kalian kan. Benda tu pasti bertentangan dengan orang-orang tempatan, orang negara macam Indonesia, Malaysia apa semua. Kata menteri tadi, dia katakan, ketika mereka dah nak meeting, kan rehat dulu esok hari, malam tu siap ada perempuan masuk hotel masing-masing. Masa tersebut ada yang tak bawa pasangan, ada yang tak bawa isteri lah maksudnya. Tak ada yang tak bawa isteri, ada yang sendiri. Yang tak bawa sendiri ni memang masuk seorang perempuan. Perempuan bukan ada yang dari Brazil, Aljazair, perempuan internasional.
yang cantik jelita suruh membawa ini. Dan di dalamnya sudah lengkap dengan rekaman tadi. Dan ada memang yang kena. Kalau dah kena benda tu, ya, lepas meeting dia buat hal, tak nak tolak kan ada persetujuan. Saya tak setuju dengan benda ni, saya tak di call ya sendirian personal macam tu bagi tahu. Saya dah rekam apa yang awak lakukan. Jadi bila awak masih tak bersetuju, tak ada tangan juga, maka siaplah. Nanti bima turun pangkat tu akan dilepas sebab berbuat keji macam ni, anak-anak pun akan bercerai-berai, alhasil macam tu. Diugutlah jadi ugutan. Ada yang diugut dengan anaknya memang. Itu banyaklah, itu cara yang berikutnya nantinya. Anaknya dibunuh, istrinya dibunuh, ada sampai macam ni. Ketika seorang atasan itu terancam, dia akan dipenjara, kesalahannya akan terdedah pada masyarakat, memang dibunuh. Di Indonesia ni anak 3 orang dibunuh semua, istri dibunuh. Kalau sampai nak tuntut lagi, awak pun mati juga. Jadi benda ni tu pasti ada setiap masanya lah. Kuat tak kuat je menghadap ujian dakwah kepada Allah SWT. Tapi susah kalau memang dah di atas kan, penat-penat, kemudian nak turun dengan, dan memang banyak ujiannya. Pernah duduk juga dengan, saya tak tahu Datuk siapa nama dia, mantan Menteri Keuangan, duduk di Mont Kiara, kita minum sama di Hartamas di sana. Cerita tentang macam tu. Dia pun akhirnya mengundurkan diri daripada keuangan tersebut. Sebab kenapa? Sebab masa tu kawan-kawan dia semua ambil duit. Ya. Dia pun, kita tak boleh teruskan kerja macam ni. Akhirnya macam dibuli. Bukan dibuli, maksudnya tak ditegur apa semua. Dipolaukan macam tu. Akhirnya dia pun letak jawatan. Letak jawatan, tak boleh lah Ustaz. Memang saya dah pergi, ini orang Malaysia, yang satu itu orang Indonesia. Memang mereka menggunakan dunia lah selalunya. Perempuan, harta, duit, semua. Baik. Kemudian dikatakan Nadhr pergi ke Hirah. Di sana dia mempelajari cerita-cerita tentang raja-raja Parsi. Cerita-cerita Rustam dan Aspanidar. Ini saya pun tak tahu ni cerita Rustam. Rustam ni sebetulnya tempat pembumian raja-raja Parsi. Kalimat Rustam ni dan Aspanidar ni. Jadi dipelajari sejarah-sejarah raja Parsi. Parsi kan Iran kan. Masa tersebut adalah Majusi kan, penyembah api. Apabila Rasulullah duduk dalam satu majlis untuk menyampaikan peringatan daripada Allah dan amaran mengenai pembalasannya, maka An-Nadhr akan menyusul dan berkata, demi Allah, Muhammad tidak boleh menandingiku dalam bercerita. Kemudian dia pun bercerita kepada mereka mengenai kisah raja-raja Parsi, Rustam dan Aspandiar. Kemudian dia berkata, dengan apakah Muhammad lebih baik ceritanya daripadaku? Ini usaha mereka untuk menolak atau menahan dakwah Rasulullah. Dalam satu riwayat yang disampaikan oleh Ibn Abbas, yakni oleh Abdullah bin Abbas, menggambarkan bahawa An-Nadhr telah membeli beberapa orang penyanyi wanita. Jadi penyanyi-penyanyi orang dulu memang suka kan tarian padang pasir disebut. Tarian padang pasir. Lebih terbuka daripada orang putihnya. Pantang dia mendengar ada seorang lelaki yang cenderung kepada Nabi Muhammad SAW. Maka dihantarnya salah satu penyanyi itu untuk menjaga makan minum lelaki tersebut serta mendendangkan lagu-lagu untuknya agar hilang kecenderungannya kepada Islam. Seronok lah. Orang yang tak ada iman. Tapi bagaimanapun usaha mereka, Allah yang maha kuasa. Nadhr ini, kalian nak tuduh apa kepada Nabi ni? Istilahnya dia meeting dengan kafir Quraisy. Penyair, tak, bukan penyair. Pawang, bukan pawang. Sihir, bukan penyihir. Gila, bukan orang gila. Cari-cari, suruh cari. Dia macam tu dia. Akhirnya dia jahat ni. Bukan orang baik. Sebab kita katakan jahat sebab dia memusuhi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Akhirnya itu dia belajar, belajar ke mana? Belajar nak tahu sejarah saja. Tapi belajarnya untuk menentang Rasulullah. Ini ada tak? Untuk sampai sekarang ada tak? Ya banyak kan. Orang belajar Al-Quran untuk cari kesalahan Al-Quran. Walaupun sebahagiannya dapat hidayah sebab Al-Quran.
Orang belajar Islam di Aceh itu sampai jadi syekh. Sampai jadi syekh, sampai jadi imam masjid. Ya, hafal hadis, dia belajar bukan jalan-jalan di Mekah Madinah zaman dulu lah tadi. Akhirnya sampai ke Aceh, dia jadi syekh. Memang syekh, tapi kafir dalamnya. Dan Yahudi juga telah mendidik orang-orang cerdik yang di Israel sana. Al-Quran hadisnya kemudian dijadikan imam di Syria, di Lebanon. Jadi imam masjid besar. Jadi terus masuk sebab dia ada connection dengan kerajaan kan, maksudnya pemimpin kan, senang lah. Ini masukkan jadi tukar nama terus. Kalau setakat IC identity itu mudah sangat nak tukar kan. Alamat mana kan. Akhirnya jadi ulama. Lala sekali apa? Pengajaran-pengajaran yang disesat sikit je. Dia bumbu sikit, racun sikit. Oh tak sama dengan kita, halal dahnya. Macam tu je. Nanti orang ikut yang lain lah. Macam sekarang nak buat benda ditiru orang kan senang. Buat je satu benda, nanti orang akan tiru sudah. Ya. Akhirnya jadi imam apa semua, ya terus. Memang jadi imam, akhirnya jadilah apa disebut di sini, teroris. Pengganas kan. Ada pengganas, ada apa. Yang didikan orang. Bahkan ada senarai yang bocor ya. Senarai daripada Israel itu memang orang ini dididik di Israel untuk menghancurkan Islam. Tapi Masya Allah pakaiannya pakaian ulama. Tak ada muka Yahudi, tak ada langsung sudah. Kan ada universiti Islam di Israel kan. Apa nama universiti itu tak. Boleh dicek lah. Ada universiti Islam di Israel itu sendiri, ada universiti Islam. Bahkan kalau orang-orang yang belajar di luar negara bab Islam yang belajar hadisnya, Al-Qur'annya bukan orang Islam kan, orang Yahudi kebanyakan. Jadi racun tu tak perlu banyak-banyak, racun tu sikit je. Ya, masak banyak-banyak, bubur racun sikit, mati dah semua, cukup. Istilahnya dalam agama tu tak perlu keluarkan yang kalimat-kalimat kesat, tak sikit je. Dan dia tahu sikit tu apa. Yang mematikan tu apa. Akhirnya diadu domba apa semua, hancur semua. Tapi itu tipu daya mereka kan. Allah SWT maha menipu daya. Nauzubillah min dzalik. Sampai sekarang ini. Di Indonesia sendiri ada peperangan antara ulama nih. Maksudnya peperangan ini perselisihan. Benda ini dah jelas halal, masih ada yang membela. Masih ada yang membela. Berani mati pula tu. Ini seperti ini kan dia mencari kesalahan Rasulullah. Di Indonesia sudah ada yang mengejek Nabi. Tapi ada yang membela. Yang membela bukan orang kafir, orang Islam sendiri. Nabi itu masa kecil tu ya sama dengan kita. Dibuat lawak satu majlis maulid Rasulullah. Sama dengan kita. Maksudnya kita kalau budak kampung kan ingus tu. Ingus kan keluar kan dengan tak pasan budak kecil. Sama beringus. Kemudian kalau dah main, lapar, tengok mangga jiran ada, dia ambil jirannya. Mungkin kalau Nabi duduk di Jawa ini mungkin nak curi mangga juga mungkin Nabi. Disamakan macam tu. Lepas tu apa? Ya tentanglah Rasulullah ini bukan jangan disamakan. Ini seperti orang jahiliyah pula menyamakan dirinya dengan Nabi. Menyamakan Nabi dengan dirinya tak jadi terbalik. Orang-orang yang termakan macam ni ya kena racun tadi sudah. Kena racun. Dan memang sebagiannya dengan duit lah pastinya. Setiap bulan dia dapat apa. Cakap sikit je, tak perlu banyak-banyak. Sikit saja. Setiap percakapan ada benda ni. Dah cukup dah. Setiap masak bagi racun, cukup lah. Dan racun tak perlu banyak-banyak, sikit saja. Oleh itu para ulama, para salaf kita, mereka ada yang sangat-sangat berhati-hati dalam menerima nasihat itu sendiri. Sekiranya ada orang yang, ini sebagian ulama ya, salaf-salaf kita ni, sekiranya orang ni sudah ada yang lain daripada salaf kita, jangan dengar perkataannya. Sebab kita tak tahu racun tu belah mana. Kan umumnya, kalau tengok di kenyataannya ada perkataan macam ni. Undur maqala wala tandur man qala. Lihatlah, dengarlah apa yang dikatakan, jangan melihat siapa yang berkata. Walaupun itu adalah seekor anjing, bila anjing itu baik tunjuk arahnya, ikuti dia. Kan itu ada perkataan macam ni. Salaf
bukan tak suka, ini dielakkan benda ni. Sebab kenapa? Sebab sebetulnya salaf kita ikut petuah-petuah kan, akan ada petua-petua orang-orang putih kan, selalu jadi rujukan, petua Aristoteles, ahli-ahli filsafat tu kan ada semua. Sebetulnya dalam Islam pun ada juga petuah Imam Syafi'i, petuah ulama-ulama sahabat, petuah, semua ada petuah. Tapi kita lebih ditampakkan petuah orang yang orang baratnya, orang tak iman kepada Allah. Oleh para salaf ni sebetulnya kita tak perlu ambil yang ni. Istilahnya kalau orang tak sependapat dengan kita, hati-hati, kena racun sikit, kita dah tak suka dengan saudara kita nanti. Dan kita tak tahu racun tu belah mananya. Ya, Nabi bagi rujukan, tak nak tenggelam, tak nak celaka, ikut dua perkara yang ditinggal oleh Nabi. Ya, hadis dan kitab, sunnati wal kitab tadi, wal Quran ya ni. Ada riwayat Al-Quran dan ahli baiti. Ahlul baiti Nabi. Yang ini ada riwayat. Walaupun riwayatnya tak sama dengan riwayat sunnah, tapi ada riwayat seperti ini. Maknanya apa? Maknanya dalam kenyataannya sebahagian ahlul bait dan sebahagian keluarga Nabi, bukan semuanya. Semuanya pun ya ada yang salah, ada yang buat silap semua. Tapi sebagian orang yang memang ahlul bait Nabi itu memang mempraktekkan sunnah Rasulullah. Jadi para ulama salaf kita ni yang Ahlus Sunnah wal Jamaah menyimpulkan bahwasanya ahlul bait Nabi adalah hadis yang boleh kita nampak. Sedangkan hadis Rasulullah SAW ini adalah sesuatu peninggalan Rasulullah yang kita baca. Kalau nak tahu macam mana praktik bacaannya, seperti keluarga Nabi. Seperti Al-Quran. Jadi rujukan tu tak perlu banyak-banyak sudah. Ya, hadis dan Al-Quran dan Ahlul Bait Nabi Muhammad. Dan mengenai Ahlul Bait ni ada kesendirian, yang ada bab sendiri yang ditulis oleh para ulama kan, tentang kelebihan Ahlul Bait Rasulullah SAW. Khususnya yang sekarang ni yang masih hidup, yang kita ya siapa lagi kan, Habib Umar bin Hafiz, Habib Zain, kemudian Habib Umar Jalani yang dah tua-tua ini, mereka terus sanad mereka bukan setakat sanad nasab, tapi sanad ilmu kepada Rasulullah. Ya. Tapi bukan maknanya tok guru kita macam mana kiai, tok guru kita yang lokal ni sama juga, mereka gurunya pun lala sekali Syed Zaini Dahlan nantinya di Mekah Mukarramah. Kan tok guru kita semua, guru mereka kan di Mekah Madinah dulu. Di Mekah semuanya. Di Mekah Madinah tu sama orang Yaman tu guru dia pun di Mekah, Syed Zaini Dahlan ini. Itu pun Sayyid juga. Yang mereka belajar fikih daripada Syed Zaini Dahlan, akhirnya disebarkan ke Yaman, dan kehidupan mereka memang istilahnya seperti kehidupan Nabi Muhammad SAW. Istilahnya akhlak mereka lah. Kalau nak tahu orang pemurah, mereka sangat pemurah, tak berkira, sampai berhutang nak beri kepada orang. Kalau kita tak mampu lah, kita ada duit je tak bagi kan kadang. Mereka sampai berhutang nak senangkan hati orang tadi. Sampai menanggung pernikahan orang yang yatim lah, anak yatim, pendidikannya ditanggung semua dengan hutang mereka. Kemudian dengan ibadahnya mereka, dengan tak tidurnya mereka, ibadah, baca Qurannya, dakwahnya, itu dengan senyuman mereka, cara makan, cara tidur, itu seperti hadis yang telah dalam bentuk manusia macam tu. Dan di sini racunnya kembali kepada sirah ya. Racunnya adalah seorang perempuan. Ya, memang tahulah dalam hadis Nabi Muhammad SAW ini, seorang perempuan ini lebih dahsyat daripada beberapa syaitan. Ya, ini perempuan yang ini ya, perempuan yang tadi iman kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Berkenaan hal ini Allah Subhanahu Wa Taala berfirman, A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Wa minan nasi may yashtari lahwal hadisi liyudilla an sabilillahi bighairi ilmi wa yattakhidhaha huzwa ulaika lahum azabun muhin. Maksudnya ada antara manusia yang memilih serta membelanjakan hartanya kepada hiburan-hiburan yang melalaikan. Ni sampai sekarang, masya-Allah, memang firman Allah akan abadi kan. Antara manusia ada yang memilih membelanjakan hartanya kepada hiburan-hiburan yang melalaikan. Apa hiburan kita? Ni depan kita. Tengok kalau dah tengok benda lagu, habis berapa jam kita tengok.
Kita apa belanja ni nak top up internet dia berapa satu bulannya. Kemudian nak beli barang ni pun kena bayar, belanja untuk hiburan-hiburan yang melalaikan. Yang akibatnya, tapi Yahudi memang tahulah cara melalaikan tu dia orang kuncinya mereka tahu. Yang akibatnya menyesatkan dirinya dan orang ramai dari jalan Allah dan dengan tidak berdasarkan sebarang pengetahuan. Dan ada pula orang yang menjadikan jalan Allah itu sebagai ejek-ejekan. Mereka lah orang yang akan beroleh azab yang menghinakan mereka. Surah Luqman ayat ke-6. Subhanallah. Tawar-menawar. Mereka cuba mempertemukan antara Islam dengan jahiliyah di jalan tengah. Ini tawar-menawar ni cara damai dulu ni. Dia gunakan cara damai dulu. Mereka cuba mempertemukan antara Islam dengan jahiliyah di jalan tengah, iaitu dengan cara orang musyrikin meninggalkan sebagian agama mereka dan Rasulullah SAW pula meninggalkan sebagian agamanya. Allah berfirman, "Waddu law tudhinu fayudhinun." Maksudnya mereka suka kalaulah engkau bertolak ansur menurut kemahuan mereka, supaya mereka juga bertolak ansur berlemah lembut secara zahirnya terhadapmu. Ini bertolak ansur ni disalahartikan sampai sekarang. Ini lebih-lebih dalam nak Christmas ni. Selalunya orang Kristen ketika kita Idul Fitri akan mengucapkan selamat hari raya lah. Selamat hari raya. Kemudian minal aizin wal faizin kan ditulis kat mana? Di gereja dia. Di sini tak ada. Tak pernah ada. Kalau kat sana ada. Kalau dah hari raya Ramadan, selamat menyambut bulan suci Ramadan. Bukan di masjid ini, di gereja. Apa harapan mereka? Supaya orang Muslim bertolak ansur. Kalau dah Christmas, masjid, selamat hari Natal. Merry Christmas. Tulisan tu tak ada, ucapan tu ada. Akhirnya apa? Jatuhlah ke haram. Bertolak ansur ini memang cara mereka. Jadi orang yang tak peka benda ni memang akan termakan. Memang akan termakan. Dia buat baik macam hari itu kan yang ada orang-orang ini bersihkan masjid masih banjir. Akhirnya kita pergi bersihkan kuil gereja. Dan apa maksudnya? Ya ikut akal lah, cara akal je lah, jangan tak. Ini tempat kalau bersih untuk digunakan untuk apa? Ya untuk menyekutukan Allah Subhanahu Wa Taala. Sekarang kita lebih percaya mana? Sebab kita tak tahu hadis. Hadis pun kita terhad. Bab-bab akidah hadis pun kita tak ada, kosong memang. Ayat-ayat Al-Quran tentang akidah kosong. Yang ada fikiran kita lah. Apa fikiran para orang-orang Yahudi yang ditanamkan dalam televisi, dalam phone kita? Ya, hak asasi manusia, tolak ansur, hargai seorang manusia, kononnya macam itulah. Padahal juga di belakangnya nak merusak akidah muslimin. Akhirnya apa? Mereka kalau Natal yang menjaga pasukan Islam. Sekarang di sanalah. Ini orang Muslim ceramah tak dijaga, orang Kristian pula nak Christmas ni dijaga. Yang jaga orang Muslim, gelak mereka orang. Dan sekarang ramai yang mereka memurtadkan. Ada kelas, kalau kita kan kelas camp-camp aja ni, dia orang buat kelas juga di kampung lah, di kampung-kampung pedalaman macam tu. Camp hari Ahad. Jadi mengajilah hari Senin, Selasa, Rabu, Khamis, Jumaat, Sabtu mengaji tak apa kat surau. Ahad ikut kami, ada hadiah. Budak sekarang kan dapat hadiah, dapat phone, dapat top up free misalkan, ada dapat voucher tu kan. Mengaji sana, doa cara mereka, makan cara mereka, doa makan cara mereka apa semua. Ramai yang berlaku juga Cianjur yang gempa tu. Sebagiannya termasuk masalahnya adalah ramai orang murtad. Ya bukan masalah semuanya murtad, tak, ramai di sana orang yang telah dimurtadkan. Dan ulamanya tak mau tahu. Akhirnya Allah turunkan bala. Diguncang 4 menit, bukan 4 menit, 4 saat. Berapa saat saja? 4 saat hancur semua, nak pulih 2 tahun tak boleh.
4 saat nak 2 tahun tak boleh sebab gempa ni. Akhirnya banyak berlaku. Maksiat merajalela. Jadi inilah yang dibuat bertolak angsur kononnya. Tolak angsur itu tak ada hal. Istilahnya tolak angsur kita, orang Kristen nak merayakan rayanya, ya sudah rayakan. Kita tak nak kacau. Itu tolak angsur. Bukan kita sokong dia, bagi hadiah dia, ucapkan kepada dia. Itu terlebih tolak angsur sudah. Dalil mereka apa? Tapi yang membela juga orang Islam juga. Dalil mereka apa? Yaitu wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Tidaklah aku utus kamu Muhammad melainkan rahmat. Rahmatlah kepada orang kafir. Nah, rahmatnya Nabi ini bukan bab akidah. Nabi tak kacau mereka. Tapi kalau dah kacau akidah orang Islam, ya lain cerita dia. Baik. Terdapat riwayat daripada Ibn Jarir dan At-Tabrani yang menunjukkan bahawa orang musyrikin menawarkan Rasulullah SAW supaya menyembah Tuhan-Tuhan mereka setahun. Dan mereka akan menyembah Tuhan Muhammad selama setahun. Dalam riwayat lain daripada Abd bin Humaid, mereka mengatakan kalau kamu sanggup menerima Tuhan-Tuhan kami, maka kami akan menyembah Tuhan kamu. Buat maulid di mana? Di gereja kan ada kan? Pernah nampak video ni? Buat maulid di dalam gereja. Tak pernah nampak kan? Saya pun terkejut tengok dia. Dan itu berlaku di negara kita. Tak di Indonesia. Di Malaysia tak ada. Haraplah tak berlaku. Dah berapa tahun dah. Tapi mereka banyak buat perayaan tari sufi. Tari sufi macam Turki atau dibuat dalam gereja. Tari syaitan pun ada maulidan. Ada maulid tu baca marhaban ya Nabi salam dibaca tengah. Balik-balik lepas maulid, budak-budak kecil umur 13, 14, 15 tahun balik-balik diberi beg tu isi salib sudah bawa balik. Macam mana tu kan? Takut dengannya. Dan mereka seronok sebab ayat dia apa? Tolak angsur lah. Bertolak angsur. Suka dia. Memang ialah mereka punya target ni orang yang ekonomi dia bawah lah. Jadi dibagi hadiah, bagi makanan, bagi keperluannya. Jadi senang lah. Belanda kan putih. Belanda ni bahasa Jawanya Londo tu Belanda lah. Di Indonesia ni ada Londo Ireng. Ireng tu hitam. Belanda kan putih sepatutnya. Ni Londo Ireng. Londo Ireng ni pengkhianat nama dia. Orang tempatan tapi bersifat penjajah. Jadi kalau ada ulama datang ke ulama, ya senang ya dibunuh ya. Kan sultan-sultan lama yang dibunuh di Indonesia ni. Kemudian itu sebab pengkhianat bangsa. Yang bahaya kan musuh dalam selimutnya yang bahaya. Orang kita sendiri. Kemudian seperti di Baghdad lah, di Irak. Macam mana Genghis Khan tu boleh menghancurkan Baghdad yang masa itu kan moden sangat, Baghdad maju kan. Lala sekali kalau ditengok sejarahnya ya sebab dunia glamour sangat hidup dia. Perempuannya sampai ada maksiat macam-macam jenis. Akhirnya Allah mengirim pasukan orang kafir untuk membantai mereka sendiri. Kebanyakan sebetulnya satu maksiat dan satu negara yang tak ada nahi mungkarnya, maka akan diturunkan azab. Dan azab tu banyak jenis, ada gempa, ada banjir, ada tanah runtuh, macam-macam lah jenis dia. Jangan juga termasuk akan dikuasai oleh pemimpin zalim. Orang zalim akan menguasai negara tersebut yang tak ada nahi mungkar langsung ni. Satu kemungkaran dianggap biasa. Tengoklah. Akan ada kezaliman yang sangat-sangat raja tega di sini. Dan kemudian Ibn Ishaq meriwayatkan, istilahnya tukar sembah lah. Ini digunakan hari ini juga, cara ini ada juga kan. Ibn Ishaq meriwayatkan dengan sanadnya, katanya Rasulullah SAW disekat oleh Al-Aswad bin Al-Muttalib bin Asad bin Abdul Uzza.
Al-Walid bin Mughirah, Umayyah Khalaf, dan Al-As bin Wa'il As-Sahmi. Mereka merupakan orang berpengaruh dalam kaum masing-masing ketika Rasulullah SAW sedang bertawaf di Ka'bah. Lalu mereka berkata kepada Rasulullah, "Wahai Muhammad, marilah, biar kami sembah apa yang kamu sembah, dan engkau sembah apa yang kami sembah. Kami dan kamu sama-sama berkongsi dalam urusan ini. Kalau apa yang kamu sembah itu lebih baik daripada apa yang kami sembah, berarti kami telah mengambil habuan kami daripadanya. Dan kalau apa yang kami sembah lebih baik daripada apa yang kamu sembah, berarti kamu telah mendapat habuan kamu daripadanya." Sama-samalah. Kalau yang baik itu milikmu, maknanya kami dapat kebaikan. Kalau yang baik milik kami, kamu juga dapat kebaikan. Ini confuse nama dia. Tak ada keyakinan macam mana benda ni. Akhirnya Allah menurunkan ini surah Al-Ikhlas ini. Al-Ikhlas ini Al-Kafirun ya. Jadi Al-Kafirun juga disebut Al-Ikhlas. Al-Kafirun ini nama dia juga disebut Al-Ikhlas juga. Oleh sebab itu dalam satu kitab fikah itu disebut bila musafir maka disunahkan untuknya baca surah Al-Ikhlas di 2 rakaatnya. Al-Ikhlas maksudnya apa? Al-Kafirun dan Qul Huwallahu Ahad. Kan kita memang sunnah nih Al-Kafirun dan Qul Huwallahu Ahad. Salat hajat, salat musafir, tahiyatul masjid kan, sunnah wudu, jenis-jenis. Musafir kat mana-mana saja dan ketika solat apa saja bacalah Al-Kafirun dan Al-Ikhlas ketika musafirnya. Jadi apa nama nak solat jamaah ke, maghrib ke, subuh ke, isyak ke, itu Al-Ikhlas baca. Ketika musafir kan. Itu solat musafir. Juga termasuk solat ketika bermusafir. Solat semasa musafir. Solat musafir ni solat yang banyak ditinggal kan. Dah kelam kabut nak pergi tak solat. Kebanyakan lah. Melainkan haji umroh. Kalau pergi ni insya-Allah ada masanya sebab diingatkan. Mau tak mau ambil wuduk juga. Tapi kalau nak balik kampung memang jarang orang nak solat sebelum balik kampung. Dia dah yakin selamat. Alhamdulillah yakin selamat dia. Tapi hasil sunnah sebetulnya ketika sebelum safar. Baik di masjid sunnahnya solat musafir ni. Di masjid, balik musafir pun di masjid sunnah. Kalau memang tak sempat di rumah lah. Allah berfirman, "A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Qul ya ayyuhal kafirun, la a'budu ma ta'budun, wa la antum 'abiduna ma a'bud, wa la ana 'abidun ma 'abadtum, wa la antum 'abiduna ma a'bud, lakum dinukum waliyadin." Maksudnya katakanlah wahai Muhammad, hai orang kafir. Istilahnya orang selain Islam sebutkah kafir, Yahudi ke, Nasara ke, Hindu ke, Buddha ke, semuanya lah sebut kafir. Dan sekarang orang ni, orang kafir tak terima orang dijuluki orang kafir. Orang Indonesia yang bukan Islam katakan kafir, marah dia, dituntut. Mengandungi kalimat yang kalimat apa ni? Ada dalam undang-undang kan kita tak boleh mencaci orang nama orang. Kafir termasuk kalimat. Lepas tu nak sebut apa? Non muslim. Lebih kurang tapi lembut sikit. Ustaz Somad pernah ditegur juga kata kafir. Saya ceramah tak boleh cakap kafir kuat-kuat. Akhirnya saya cakap pelan, kafir. Kafir juga jadinya. Nak buat apa Allah yang kata dia kafir, kita nak buat kalimat lain, nak pandai-pandai lebih pandai daripada Allah pula. Tapi memang kenalah, tak boleh masuk Singapura. Ustaz Somad kan tak boleh masuk Singapura. Katakanlah wahai Muhammad, hai orang kafir, aku tidak akan menyembah apa yang kamu sembah. Dan kamu tidak mau menyembah yang aku sembah, dan aku tidak pernah menjadi penyembah apa yang kamu sembah, dan kamu tidak pernah menjadi penyembah Tuhan yang aku sembah. Bagi kamu agama kamu dan bagiku agamamu. Surah Al-Kafirun ayat pertama sampai ke-6. Wallahu a'lam bishawab. Itu pun tak boleh tu. Semua agama benar. Semua agama itu sama-sama benar, mengajarkan kebaikan. Itu liberal punya ayat. Orang-orang liberal punya ayat. Budak-budak sekolah kemakan semuanya.
Kau tanyalah orang kafir, apa ajaran dia? Orang Kristen, apa ajaran dia? Sedekah, buat baik kepada jiran, buat baik kepada ayah mak. Sebab anak-anak muda ni tak belajar tauhid. Kalau dah pokok tu rusak, akar dia rusak, ya, nak berbuah tu susah lah. Tak ada hasil nak berbuah, nak beramal apa semua sisi. Tadi yang perlu dibaca apa? Inna dina indallahil Islam. Semuanya memang nampak mengajarkan kebaikan, tapi yang diakui diterima oleh Allah hanya Islam. Liberal tak puas dengan perkataan ini, diteruskan. Islam tu apa artinya? Islam tu kan menyerahkan dirinya. Kami orang Kristian pun serah diri kepada Allah. Dikatakan. Alhasil dia terus dikejar-kejar. Tapi alhamdulillah kita jadikan umat Islam dan umat Nabi Muhammad SAW. Mudah-mudahan Allah Taala menjaga Islam kita insya-Allah sampai akhir hayat kita. Penutup ini ya, sebelum berlakunya penindasan ini ya, sedikit. Ayat ini menunjukkan bagaimana Allah menolak tawaran mereka yang lucu ini dan tegas dan muktamad. Dengan tegas dan dengan muktamad. Menolak tawaran mereka ya, dengan tegas dan muktamad. Kemungkinan terdapat kelainan mengenai cara tawar-menawar ini adalah disebabkan ia berlaku beberapa kali. Beberapa kali ditawarkan kepada Nabi Muhammad SAW. Istilahnya kalau Allah menolak, ya kita tak boleh menerima sudah. Sebab benda itu pasti tidak diridhoi oleh Allah Subhanahu wa taala.